So saya rasa Deepavali tahun ni memang meriah. Meriah berbanding dengan tahun-tahun yang lepas. Memang sambutan hari ini di rumah saya, kediaman saya ni nampaknya memang keluarga satu Malaysia, di mana masyarakat Tionghoa pun ada, orang Islam pun ada, orang India pun ada. Bermakna ini adalah Kristian pun ada. Habis saya difahamkan tadi saya punya staff lama daripada Sabah Sarawak, Karazan pun ada. So mana semuanya meraihkan Deepavali. Malaysia makkal anivarukkum, indiyargal anivarukkum, enadhu Deepavali iniya nalvaazhthukkal, nandri.